Al-Mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ala bi'adumih fitarani amin Fasal yang ke-8 tentang melarangan meninggalkan salat Jum'at Dan salat berjemaah dan perintah melakukan sunat-sunat rawatib Tuan-tuan muslimin, muslimat, sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah, pertama dan selama-lamanya panjatkan puji dan syukur kepada Allah dengan izin taufik hidayah daripada Allah taala dulu pada pagi yang berbahagia ini <coughs> kita semua masih diberikan kesempatan masa dan usia untuk sama-sama kita menyambung bacaan kitab etika kaum sufi terjemahan daripada kitab Adab Usulul Murid kalangan kalangan Fadilatul Habib Abdullah Alawi Al Haddad rahimahullah taala kita berada pada fasal yang ke-8. Dalam fasal yang ke-8 ini tuan-tuan berkenaan -tuan, uh, dengan solat Jumaat dan saya dah cerita dah sedikit sebanyak berkenaan dengan solat Jumaat apa yang perlu kita buat pada hari Jumaat perkara-perkara yang disunatkan kita buat pada hari Jumaat. Kan hari Jumaat ini adalah hari yang istimewa. Hari yang besar untuk orang Islam. Hari yang besar bukan uh, besar tu kita uh, diperintahkan untuk membesarkannya kerana Allah Ta'ala membesarkannya. Bila hari Jumaat ni adalah hari yang besar di sisi Allah Taala, maka sepatutnya Orang yang beriman pada Allah Ta'ala juga meletakkan sesuatu yang besar di sisi Allah, besar di sisi dia. Bukan besar di sisi Allah. Kita rasa kecil je hari Jumaat tu pada diri kita. Dengan sebab besarnya hari Jumaat tu di sisi Allah. Apatah lagi hari Jumaat ini hari yang dibesarkan oleh baginda Nabi. Sallallahu alaihi wa alihi Dan Allah Ta'ala sendiri menjadikan hari Jumaat ini adalah hari yang mempunyai beberapa keistimewaan antaranya Allah Taala jadikan satu saat daripada hari Jumaat itu ada waktu ijabah ada waktu Allah Taala perkenankan doa seorang hamba ibaratnya seperti lah malam Lailatul Qadar cuma masanya juga rahsia sebagaimana Lailatul Qadar rahsia di sisi Allah Taala bilakah malam tersebut begitulah hari Jumaat ni satu saat ijabah ni dirahsiakan oleh Allah Taala Saat dan ketikanya walaupun ada ulama mengatakan uh, di antara dua khutbah uh, ketika kita baca doa di antara dua khutbah ada juga yang mengatakan di antara apa di antara azan dan iqamah uh, pada hari jumaat tersebut dan riwayat daripada Aisyah mengatakan di antara uh, selepas asar uh, Sehinggalah masuknya waktu maghrib itu beberapa riwayat cumanya para ulama tak tahu di waktu manakah sebenarnya waktu ijabah cuma pada hari Jumaat tu ada satu saat waktu ijabah waktu Allah taala perkenankan kalau bertepatan doa kita pada Allah taala dengan waktu ijabah tersebut maka doa kita pasti akan diperkenankan oleh Allah taala jadi kalau seseorang Muslim mukmin itu berada pada hari Jumaat dalam keadaan uh, cuba untuk mendapatkan waktu tersebut, waktu tersebut je. Kalau kita duduk dalam keadaan nak mendapatkan waktu tersebut saja, maka kita duduk dalam keadaan mencari-cari, mencari-cari saat dan ketika itu. Bila boleh jadi ketika khutib sedang apa duduk di antara dua khutbah. Boleh jadi juga di antara azan dan iqamah, boleh jadi juga selepas asar. Maka bila kita duduk dalam keadaan mencari saat-saat ijabah tersebut, maka dalam keadaan itu jiwa kita berada dalam keadaan tarqi. Jiwa kita berada dalam keadaan apa? semakin semakin uh, inginkan diri kita ini dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. maknanya jiwa kita sedang mendaki jiwa kita sedang melalui satu proses uh, ketingkat yang lebih tinggi berbanding kita duduk dalam keadaan tak kisah pun. Hari ini hari apa, waktu apa, rasa biasa je. Hari Jumaat pun tak ada keistimewaan, sama dengan hari Sabtu, sama dengan hari Ahad. Ataupun kita tak rasa besar dia di sisi kita. Kita tak rasa tidak ada waktu-waktu tertentu yang Allah Ta'ala kurniakan kepada umat manusia kepada hamba dia. Jadi kita tak duduk dalam keadaan mencari-cari. So kita duduk dalam keadaan baca status kita, tulis status kita, post status kita dalam Facebook, lepas tu tunggu tengok berapa orang nak like status kita. Tunggu tengok berapa orang nak komen status kita. Ha ada orang like dah. Siapa like eh nak tengok pula siapa yang like. Oh banyak juga orang like berpuluh-puluh. Kalau tu yang berpuluh-puluh, kalau beratus ah ha, ramai peminat aku ramai follower aku ha gitu ah duk tengok tengok apa, tengok, tengok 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 Facebook apa tengok Facebook tengok apa tengok Insta tengok apa lagi tengok WhatsApp tengok Telegram gitulah kerja kita walaupun hari tersebut hari Jumaat padahal anak selawat pada nabi tak sempat lagi sebab apa hari tu hari kerja tempat itu kalau di, di di, di pantai timur tempat apa tempat orang bercuti pun kadang-kadang orang kita tak mengambil ruang itu untuk beribadat juga apatah lagi kita duduk di tempat yang bekerja ni kalau kita nak datang masjid 물ambat itu sedangkan datang masjid awal pada hari Jumaat digalakkan bahkan seafdal-afdal pakaian yang sepatutnya kita pakai pada hari Jumaat adalah apa warna putih atau pakaian yang paling afdal bagi lelaki dan juga perempuan tak kira masa warna putih hari Jumaat lebih-lebih lagi digalakkan kita memakai pakaian yang berwarna putih tapi nak balik tak sempat itu ha, tu kita kerja hari Jumaat. Jadi, waktu-waktu ruang yang ada di antara asar As sehingga maghrib, maka jadikanlah waktu tersebut untuk kita mencari. Kerana ada pendapat ulama yang mengatakan bahawa di antara asar As dengan maghrib itu ada waktu ijabah daripada Allah Subhanahu SWT. Jadi, kita mencari-cari waktu tersebut Uh, Seolah-olah kita berada dalam keadaan memerhatikan anugerah pemberian daripada Allah Taala. So jiwa kita ni berbeza uh, Bila kita jiwa, jiwa kita sedang menunggu-nunggu anugerah dan pemberian daripada Allah Berbeza jiwa kita dalam keadaan kita duduk tak kisah apa-apa pun Boleh jadi pada masa tu duduk tengok cerita dalam TV uh, Bahasa ni biasa kalau dulu Hindustan Ha, kalau dulu, kalau zaman-zaman saya kecil dulu, biasa lepas hari Jumaat, Hindustan. Ha, dah Hindustan ni sekarang ni bukan hari Jumaat saja, tiap-tiap hari ada. Ada channel Hindustan. Channel apa ni ya, tuan-tuan? Ha, channel tuan-tuan tak nak bagi tahu. Ha, ada channel tertentu, channel khusus untuk Hindustan je cerita dia. Ha, kalau kita buka memang boleh tengok Hindustan. Ha, hari Jumaat. Hari Jumaat lepas asal, lepas, lepas asal pula. Lepas Jumaat tu tak tunggu. Kalau saya ingat dulu lah. Peminat-peminat Hindustan lepas Jumaat tu tunggu dah. Tunggu tengok habis sapa lepas sapa ha, lama ni cerita tersebut. Ha patah tahu dah. Hero dan heroin hero mesti menang ha, hero mesti mampu mengalahkan walau 10, walau 20, walau sama mana pun. Penjahat-penjahat yang ada Tapi itulah duduk tunggu, tengok Gitulah kita, tiap-tiap ha, hari Tiap-tiap hari, waktu yang telah Berlalu dalam hidup kita, habis begitulah Tuan-tuan, baik jadi dia sebut pada kita sini hari Jumaat uh, jaga dia kata peliharalah hari Jumaat tu biarlah hari Jumaat ni jadi hari yang lebih istimewa bagi kita untuk kita beribadat pada Allah Taala kerana hari tersebut salah satu daripada keistimewaannya Allah Taala kurniakan satu waktu satu detik satu ketika waktu ijabah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Uh, jadi dalam waktu-waktu pada hari Jumaat tersebut gunalah untuk apa untuk beramal ibadat untuk melakukan apa-apa yang yang kita rasa perlu nak berzikir ke nak semayang, ke nak buat, nak baca Quran ke dan sebagainya lah. Apa-apa yang kita rasakan perlu maka gunakanlah pada hari Jumaat tu sebaik-baiknya. Ha, baca surah Kahfi tak sempat baca pagi, tak habis pagi. Ambil ketika kita duduk menunggu apa? Menunggu sembahyang apa? Sembahyang fardu Jumaat tak habis juga. Sambung pula petang nanti. Selepas daripada asar nanti duduk baca sambung balik surah Kahfi yang kita ha, yang kita baca daripada pagi tadi tak habis-habis. Ah -habis. ha, gitulah ibaratnya. Mencari waktu-waktu pada hari Jumaat itu Menjadikan waktu-waktu pada hari Jumaat itu Dalam keadaan kita beribadat pada Allah Ta'ala Baik Kata Syekh, dia kata Wahai murid yang bijak sana Janganlah engkau meninggalkan salat Jumaat Dan salat berjemaah Kerana kebiasaan itu termasuk Kebiasaan orang-orang yang suka Berbuat kebatilan dan keburuhan Orang yang meninggalkan semayang Jumaat Dan orang yang meninggalkan semayang berjemaah ni Adalah orang yang tak cerdik dan orang yang suka melakukan kebatilan dalam hadis dalam riyadhus salihin ada sebut saya sudah, ada saya dah sebutlah sebelum daripada ini saya sebut orang yang berjalan menuju ke masjid untuk melakukan ibadat fardu berjemaah dalam keadaan dia belum sampai di masjid lagi Allah taala dah angkat darajat dia beratus-ratus darajat setiap langkah perjalanan dia pergi amat-amat berbeza orang yang duduk di rumah semayam berjemaah Duduk di rumah semayang jemaah juga Bukan duduk di rumah semayang seorang diri Duduk di rumah semayang berjemaah Dengan bini, dengan anak Tu pun jauh dah beza Antara orang yang keluar daripada rumah Dia nak pergi ke masjid berjemaah Tak berjemaah lagi tu Tak sapa lagi tu Baru naik motor, start motor Jalan naik motor nak sapa masjid Nabi kata orang yang sedang melangkah Menuju ke masjid tu Setiap langkah dia Allah Ta'ala angkat darajat dah tu tak sampai masjid berjemaah lagi, Allah Ta'ala dah angkat darajat dah. Angkat darajat, apa dosa? Angkat darajat, apa dosa? Tak sampai di pintu masjid lagi. Tak tahu lagi, siapa ke tidak boleh jadi mati. Boleh jadi, siapa tengah jalan berlaku apa pun nak mati meninggal di tempat kejadian. Boleh jadi. Kan? Tapi pahala dah dapat besar dah daripada Allah SWT kita yang duduk di rumah berjemaah juga tapi tak dapat kelebihan tu kelebihan kelebihan Allah taala angkat kedudukan apuh dosa kita pahala berjemaah dapat di rumah tak ber, apa ber, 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 berbeza dengan pahala jemaah yang kita dapat di masjid di masjid berapa benda kita dapat di masjid pahala jemaah apa kita dapat di masjid pahala sembahyang di masjid pahala duduk dengan orang-orang soleh pahala saf pertama pahala sebelah kanan pahala dengar imam baca pahala berbagai-bagai jenis pahala bila kita mari di masjid ni, berbeza dengan kita duduk di rumah. Apa ha, tak lagi kalau berjemaah di rumah ni, roliknya, roliknya. Bila kita berjemaah di rumah, tidaklah waktu kita sebagaimana waktu di masjid. Selepas daripada azan, semayang sunat dulu. Lepas semayang sunat, tunggu orang ikhomah. Lepas orang ikhomah, baru kita pun bangun semayang jemaah. Kalau di rumah ni, roliknya kalau semayang zuhur. Pukul tiga, baru jemaah kita. Dekat-dekat nak masuk asal, barulah jemaah kita dengan bini kita ataupun dengan anak-anak kita. -anak Sebab apa? Galik dengan benda lain dulu. Sebab tu suka berjemaah di rumah tu. Adapun di masjid tak. Teraturnya apa, program hidup kita pergi semayang sunat dulu. Lepas tu semayang jemu'ah. Lepas tu semayang sunat pula. Rasa nak duduk sekejap. Ha, boleh duduk berzikir. Boleh duduk baca Quran. Tu di masjid. Sebab apa? Masjid tu sendiri memberikan pada hati kita ni perasaan nak beribadat pada Allah. Ha, sebab tempat tu tempat dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai tempat beribadah. Dan dinamakan dengan baitullah dengan rumah dia. Sebab tu bila kita mari di masjid, rasa banyak benda nak buat. Ha, rasa nak beribadat pada Allah Ta'ala tapi kalau duduk di rumah, tak ada kita nak semayan sunat sebelum, semayan sunat selepas tak ada lah, habis-habis semayan -habis fardu berjemaah dengan bini ataupun dengan anak, Itulah kodak itu lepas tu kan, Assalamualaikum, Assalamualaikum Rabbana atina fid dunia hasanah tu dia kata doa paling sempurna sekali Pandai juga dia berhujud. Ha, betul lah juga pada dia. Ha, doa paling sempurna sekali. Rabbana atina fi dunia hasanah. Masuk lakar dalam tu. Kebaikan dunia akhirat habis masuk dalam doa tersebut. Kemudian, yang baca doa tu, tu sebab apa? Sebab nak kejar benda lain lah dalam rumah kita tu. Nak tengok TV, nak itu, nak ini dan sebagainya lah. Ha, tapi bila datang ke masjid tak ada apa-apa bahkan bila kita keluar daripada masjid bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu alallah Allah taala hantar malaikat kata apa uqita kufita bila mu keluar daripada rumah baca perkataan tersebut jawab dia Allah taala suruh hantar malaikat malaikat pergi baca pada kita engkau akan dipelihara engkau akan dicukupkan segala keperluan ha sebab tu apa pernah em um, Syekh Nuruddin dalam satu majlis dia bila bila seseorang itu dia kata berada dalam rumah Allah dalam masjid Allah dia kata datang berjemaah datang beribadat di masjid dia kata tinggalkan yang lain selain daripada Allah sebab orang yang datang ke masjid orang yang datang ke rumah Allah taala demi untuk beribadat pada Allah taala dia kata pasti urusan lain Allah taala jaga urusan ana urusan apa urusan keluarga urusan bisnes semua dah dijaga oleh Allah taala dah sebab tu dia kata kau jangan sibuk dengan benda lain lagi Nabi apa di, di, disebut satu hadis dia kata Na, Nabi kata aku ni orang yang cemburu tapi Allah taala lebih cemburu daripada itu lagi Aku adalah orang yang cemburu dan yang lebih cemburu daripada aku ialah Allah taala ah tu hadis tu dia baca jadi Allah Ta'ala ni bila kita datang ke rumah dia dah Duduk di dalam rumah dia Di di depan dia dah Tiba-tiba bersibuk dengan benda lain juga Tak kena lah Kalau kita dengan manusia tak kena Kita apa? Kita, kita bertemu dengan seorang perempuan Dia bagi contoh Kita bertemu dengan seorang perempuan Kita pun berkahwin dengan perempuan tersebut bila kita berkahwin dengan perempuan tersebut, mari satu jemaah lain dia kata daripada daripada Indon daripada Singapura, ada pula yang menawarkan nak kahwin dengan kita. Kita pun kahwin pula dengan orang ni dia kata. Apa perasaan yang pertama tu dia kata? Mesti yang pertama ni eh, baru dia kahwin dengan saya datang pula orang lain tawarkan diri, kahwin pula dengan yang kedua yang ketiga ni. Yang pertama ni akan rasa macam mana? Begitulah dia kata ibaratnya dengan Allah Taala. Kita duduk dalam rumah dia dah. Kita duduk di tempat dia dah. Ha tu ibarat apa ibarat yang di pertuan gong dia tu. Duduk di depan agong dah, duduk apa dalam rumah dia pula tu. Bukan dalam rumah kita. Duduk dalam rumah dia, di depan dia tiba-tiba kita buka telefon baca status kita. Baca status member-member kita, post status dan sebagainya lah. Orang naik baca khutbah atas mimbar, kita duduk apa? Duduk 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 scroll apa Facebook kita lagi. Orang naik baca khutbah, kita scroll WhatsApp kita lagi. Ha tu ramai orang macam tu hari ni. Sebab tu tak nak masuk ke dalam duduk di luar masjid. Ha, sebab apa? Sebab tak nak ada orang tengok. Itulah kerja duduk di luar. Duduk di luar. Yang duduk di luar, duduk di dalam pun ada juga macam tu. Ha, cuma nak sebutnya ialah Nabi kata Allah aku ni cemburu lebih cemburu daripada aku ialah Allah Taala. Wa aghyaru minni dan lebih cemburu daripada aku ialah Allah saat engkau berada di rumah aku di depan aku saat itu engkau masih bersibuk dengan urusan duniawimu dalam hati duk fikir anak lagi di rumah dalam hati duk fikir keluarga lagi dalam hati duk fikir bisnes tak berkembang dalam hati duk fikir itu kamu keluar saja daripada rumah engkau kamu baca bismillah tawakkal tu'ala Allah saya sebut tadi Maka datang malaikat beritahu kamu sudah dipelihara, kamu sudah di, dipastikan segala keperluan kamu cukup. Ha, tu datang beribadat dalam keadaan pasrahkan segala urusan yang kita tinggalkan di belakang pada Allah Subhanahu wa taala. tu yang Syekh suruh kita pergi semayang Jumaat. Jangan jadi orang yang tak semayang Jumaat. Ha, bahkan disuruh kita jadi orang yang semayang berjemaah. Ha? Berjemaah lima kali sehari Said Ibn Musayyib tak pernah tinggal jemaah Berpuluh-puluh tahun, empat puluh tahun Tak pernah tinggal berjemaah Bahkan bukan setakat tak pernah tinggal jemaah Siapa yang ada di belakang dia, dia tak tahu siapa Siapa yang berada di sebelah kiri dia, di sebelah kanan dia Dia tak tahu siapa Bagi dia, andai dia tahu siapa yang di belakang Hati dia belum tawajuh pada Allah Ta'ala Tawajuh ni maknanya hati kita tadah pada Allah Ta'ala sungguh. Ini wajah tu, wahai Allah, ku tadahkan hatimu di depanmu, wahai Allah. Tadah Allah Ta'ala nak bagi rahman, Allah Ta'ala nak bagi rahim dia. Kata tuan-tuan baca dalam hadis apa dalam hadis Fatihah kan dalam hadis bila bila kita mana kita membaca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah baca Fatihah tu maka bila hati kita berpaling daripada Allah taala maka Allah taala bertanya ada lagi ke yang lebih azam daripada aku? Sehingga engkau berpaling daripada aku. Sebab tu saya sebut, saat kita solat itu saat kita sedang berbicara dengan Allah. Kita juga ialah orang yang digelar kalimullah sebagaimana Nabi Allah Musa. Cuma beza di antara kita dengan Nabi Musa, Nabi Musa kalimullah dalam keadaan bighairi hijab. Tanpa hijab dia. Dia berdialog dengan Allah Ta'ala tanpa hijab. Adapun kita berdialog dengan Allah Ta'ala bi hijab. Dengan ada hijab di antara kita dengan Allah. Tapi hadis meriwayatkan pada kita saat kita baca Alhamdulillahi Alamin. Allah Ta'ala jawab. Hamadani abdi. Kita baca ar Rahim. Allah Ta'ala jawab lagi. Majadani abdi. Kita baca Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in. Hada baini wa baina abdi. li abdi sa'al. Saat kita baca iyyaka na'bud, padamu saja ya Allah aku meng, apa aku beribadat. Padamu saja ya Allah aku minta bantuan dan pertolongan. Allah Taala kata hadza baini wa baina 'abdi. Hal ini sekarang ni di antara aku dengan hamba-ku je. Wa li 'abdi masa'al. Siapa kita tuan-tuan sampai peringkat Allah Taala layan sampai begitu sekali? Siapa kita? Cuba tengok diri kita, setara mana, setara mana diri kita, ahli ibadatkah kita, wali kita, nabi kita, rasul kita, siapa peringkat Allah Taala bila kita sebut, ia kan nak buat Allah Taala kata hadza baini wa baina abdi. Ini antara aku dengan hamba-ku. Allah Taala buka seluas-luasnya wali abdi masaal. Apa benda yang kau nak minta, mintalah. Ini di antara aku dengan hamba-ku. Jangan ada yang mengganggu di antara aku dengan hambaku. Urusan aku dengan hambaku. Wali abdi masa'an. Apa kau nak minta? Minta. Tengok Allah Ta'ala open. Open seluas-luasnya pada kita saat iya kanak budu wa iya kanak Mana kita duduk saat itu? Mana jiwa kita saat kita baca iya kanak Mana jiwa kita saat kita sedang berdiri di hadapan Allah Ta'ala? Allah Ta'ala tak nak tengok jasad semata-mata. Manusia pun tak nak tengok jasad semata-mata. Awak ni kasih pada saya kerana jasad saya je. No, tak ada gitu. Awak suka pada saya kerana jasad saya je. Awak berkenan dengan saya dulu sebab saya sadar. Contoh, yang perempuan suka pada lelaki. Sebab suka tengok ni, ketua-ketua ada ni. Oh, dia tu sadar kalau aku duduk apa aku duduk dengan dia rasa selamat je. Beza dengan duduk dengan power yang apa yang ditiup kipas pun terbang dah. Ha, beza Eh, lah. hey, tak nak laku dia ni. Eh, ha, nanti kalau aku kahwin dengan dia, pancik eh, kereta tengah jalan, aku yang buka tayar. Ha, yang suami minta maaf lah, saya buka pun tak boleh. Ha, sebab apa? Kuru sangat. Ha, dengan dia cari yang sado, Cari yang sado yang ni dia kata, aku duduk relax dalam kereta. Aku duduk dalam kereta, tayar bocor, dia boleh buka lagi. Ha, kalau yang kuru, jawab dia, keluar dulu, dia buka mana-mana dulu. Sebab apa? Nak buka tak larat ni. Kena orang lain, buti, eh, hey, tolong, eh, hey, kereta saya pancik ni. Ha, tu dia pilih kesadaran. Ada tidak tahu istilah tu tuan? Cuma nak beritahu ni Kalau orang tersebut pilih kita dari sudut fizikal Tengok pada harta kita Jawab dia kita pun tak suka ha, Sebab tu nak pada saya boleh Saya tak ada apa benda Harta saya tak ada Apa pun saya tak ada Habis tu apa yang ada? Agama je ada Saya boleh pimpin awak Saya boleh jadi imam Istilah imam tu sekarang ni Orang muda sekarang ni pakai istilah Engkau lah imam tu Ha, jiwa mula mula apa? Mula vibrate ke apa? Ha, istilah orang muda tuan-tuan kena reti juga. Saya pun uh, tidak up to date sangat istilah-istilah ni. Ha? cuma nak bagi tahunya uh, bila bila bila, apa? bila tulang rusukmu dah terasa vibrate-nya, oh? dah terasa bergetar tu, ha maknanya dah men nak mencari imam dan makmum lah tu. Ha, nak cari imam dan makmum. Ha tu ayat-ayat gitu tu ayat-ayat orang muda tu. Dengar duk sembang, imamku, imamku. Ha tu tahu tu power dah tu. Ha, Selepas tu tuan tuan kata, oh anak no, aku bagus sekarang ni. Tolong telefon imam masjid. Dia tanya masalah agama aku. Hmm tuan tuan kena tipu dengan anak no lah. Ha, tu imam makmum tu maknanya boleh jadi pakwa makwa dia. Ah ha, dengar dia buat Imam, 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 imam. Eh bagus ni anak aku nak pergi masjid dah aku. Ha, insaf dah aku. Kembali dah ke jalan Allah Ta'ala. Kita kata, Rupa-rupanya imam. Kita jumpa di Tasik Titiwangsa eh petang ni. Ah ha, baru tahu. Rupa-rupanya imam tu tidak imam masjid. Ah ha, kalau imam masjid yang tadi alhamdulillah. Ha, boleh juga belajar Quran paling tidak. Cuma saya nak sebutnya ialah andai kerana fizikal tak ke mana. Sebab tu saya kata Allah Taala juga tidak melihat pada fizikal kita. Andai Allah Taala melihat pada fizikal tidak adil kejadian dia sebab dia yang menjadikan tak ada campur tangan mak dan ayah kita. Bacalah surah apa bacalah surah Yusuf macam mana pun. Kalau Allah taala nak jadikan anak kita tak sama dengan Nabi Allah Yusuf, tak cantik juga. Sebab bukan kita yang yang pegang yang pegang tubuh dia waktu dia sedang membesar dalam rahim tu. Kalau kita yang boleh pegang dia, jawab dia kita akan pilih mata-mata Korea, hidung-hidung Uzbekistan. Apa lagi? Rambut, rambut apa rambut-rambut eh yang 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 lebat sikit. Ah uh, ni dok mata-mata, sebel hidung-hidung kemek. Ah, lepas tu warna pula tak cerah mana Kita baca surah Yusuf pulang-pulang kali Daripada staff men tahu mengandung baca surah Yusuf Sampai ingat surah Yusuf Siapa bersalin Nak suruh cantiknya anak itu Tengok-tengok tak keluar tak cantik-cantik juga Bagi kita cantik lah Bagi orang lain tak cantik Ada budak yang cantik ni semua orang kata cantik Macam apa macam yang viral lah. Budak tengah nu tu Tonton tak tengok eh Tuan-tuan, oh, ni bagus betul. Eh? Uh, ada budak-budak tengah nu, ni, ayah dia yang viral. Eh? Cerdik mulut anak dia bercakap. Jadi, ayah dia viral. Eh? Keluar dalam TV dalam rancangan apa? Motif viral. Uh, saya tahu semua, tuan-tuan. Uh, keluar dalam TV motif viral. Cuma saya nak sebutnya ialah, uh, kecantikan fizikal bukan sesuatu yang dipandang oleh Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala memandang fizikal, tidak adil. Sebab, Kecantikan fizikal bukan sesuatu yang semua orang boleh capai. Tapi keimanan dan ketakwaan boleh dicapai oleh semua manusia. Sebutlah dia kaya ke, dia miskin ke, dia tua ke, dia muda ke, dia kanak-kanak ke. Dia boleh capai tahap keimanan dan ketakwaan. Tahap keimanan dan ketakwaan orang miskin boleh capai. Tak pakai baju, tak ada baju, kena semayang juga. Tak ada, saya tak ada baju langsung tersesat dalam hutan, tak ada baju. Ataupun miskin sangat, tak ada baju nak pakai dah. Agama suruh semayang juga. Ambil lumpur, tapak-tapak tapa di tubuh, semayang. Jalan takwa juga tu. Jalan membina ketakwaan pada Allah Ta'ala juga. Walaupun bubuh lumpur dari di tubuh kita. Tapi sebab junjung perintah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala pandang dah. Bagus sungguh hamba ku. Ha, ini, ham, ini abdi. Abdi ini hamba ku ni. Walaupun semayang dalam keadaan telanjang. Kini telanjang sebab tak ada baju. Duduk dalam ta'at juga tu. Ah ha, tu saya kata iman dan takwa dia tak ada tak ada orang yang terkecuali semua orang boleh capai. Orang kaya boleh capai, orang miskin boleh capai, orang tua, orang muda, siapa-siapa saja, semua lapisan masyarakat. Hatta yang cacat kau yang sempurna, yang kudung, yang itu ini dan sebagainya, semua boleh capai selagi mana dia ada akal mukallaf. Tapi cantik tidak sebab tu Allah Taala tidak melihat pada benda yang tidak adil ni benda yang luaran yang tidak semua manusia boleh capai dia melihat pada batin manusia tersebut yang semuanya boleh capai boleh jaga boleh rasa dalam diri dia iaitu iman dan takwa baik